itulah cara dia untuk menyimpan duit ataupun menggandakan duit melalui teknik ASB Financing ASBF ni sebenarnya untung ke tidak sebab ada yang cakap jangan buat investment dengan mewujudkan hutang hmm. dan ada juga saya tengok ambil ASBF tapi setiap kali dapat dividen dia keluarkan dan jadinya macam tak ada function pula ASBF ni untuk yang kata ASBF ni asin jangan ambil hutang untuk buat pelaburan, kamu je orang buat benda tu contohnya untuk beli rumah dia nak sewakan atau dia nak beli rumah lepas tu harga naik dia jual we call it flipping nak beli rumah tu dia pakai pinjaman ASBF konsep dia similar cuma ASBF ni dia punya harga tak boleh naik sebab satu ringgit tetap satu unit so yang selalu orang buat adalah you beli unit ASB menggunakan pinjaman bank dengan dua ratus ribu ringgit you beli dua ratus ribu unit ASB dan tiap-tiap tahun you akan dapat pulangan dari ASNB melalui this thing called dividend kalau dia dapat enam peratus darab dua ratus ribu ringgit yang you ada you dapatlah dua belas ribu ringgit itulah dividend yang dapat pada tahun tersebut the idea is for you to pinjam duit daripada bank bayar kepada bank installment lepas tu duit daripada bank tu beli you punya unit tu dengan amount yang banyak instead of you tiap-tiap bulan letak duit sikit demi sikit. cuma masalah dia macam dad cakap tadi di mana bila dapat dividend dua belas ribu ringgit tu dia terus keluarkan. They enjoy. Lepas tu, for the next 12 months, dia tetap kena bayar installment kereta bank tiap tiap bulan. Dia tak boleh ambil principal. Yang itu dia tak boleh kacau. Yang dia boleh kacau, hanyalah dividend. Itu cara yang salah lah. Cara yang lebih baik adalah, you biarkan RM12,000 itu duduk dekat dalam you punya account ASB Biar dia beranak pinak di mana pada tahun hadapan pula, you akan dapat contohnya lagi 6% off. Bukan RM200,000 tapi of 212 ribu ringgit. Ini dinamakan compounding. Itulah cara dia untuk menyimpan duit ataupun menggandakan duit melalui teknik ASB financing.